Assalamualaikum semua anak-anak pelajar cikgu. Okey, jadi minggu ni aa, cikgu akan mengajarkan tajuk PSB kita bab 11 iaitu kepelbagaian. Ya, jadi kita lihat pada minggu ni kepelbagaian. Okey. Jadi dalam objektif tajuk kepelbagaian kita sebagaimana tajuk-tajuk kita sebelum ini, yang pertama sekali, anak-anak pelajar cikgu perlu memahami prinsip kepelbagaian. Yang kedua, anak-anak pelajar cikgu perlu mengeksplorasi dan mengaplikasi prinsip kepelbagaian bagi mengukuhkan pemahaman terhadap bahasa seni visual. Seterusnya, anak-anak pelajar cikgu boleh menzahirkan idea dan konsep melalui pelbagai sumber dan teknologi dalam penjanaan tugasan yang cikgu berikan kepada anak-anak pelajar. Dan daripada tugasan tersebut, anak-anak boleh menghayati hasil karya seni visual yang anak-anak pelajar lakukan di bawah tajuk kepelbagaian. Okey, jadi kita lihat dulu seterusnya adalah definisi. Jadi apa yang anak-anak pelajar fahami melalui kepelbagaian. Jadi di sini bila kita lihat kepelbagaian dari segi bahasa biasa yang kita fahami bila sebut kepelbagaian bermakna pelbagai benda. Tetapi dalam bahasa seni visual kita boleh merujuk kepelbagaian ini adalah kepada cara menggabungkan elemen-elemen seni. Yang mana daripada elemen-elemen seni yang anak-anak pelajar gabungkan nanti, ia akan menghasilkan hubungan yang kompleks dan rumit. Seterusnya, ia juga dihasilkan melalui penggunaan unsur seni yang pelbagai. Sebagaimana anak-anak pelajar cikgu telah pelajari di bawah tajuk sebelum ini seperti garisan, rupa, bentuk, warna dan sebagainya dalam penghasilan sesuatu gubahan ya yang anak-anak pelajar telah lakukan. Seterusnya kita pergi kepada ciri-ciri kepelbagaian apabila anak-anak pelajar memahaminya nanti senang kita boleh fokuskan apakah prinsip yang ada dalam kepelbagaian itu. Antaranya ialah Sebagai tajuk-tajuk yang telah anak pelajari sebelum ini, dari segi alam semula jadi, kepelbagaian boleh anak-anak pelajar lihat di dari segi rupa bentuk. Bagaimana pada slide ini gambar pelbagai bentuk hasil di alam semula jadi hidupan di laut, iaitu kelompok siput. Ada siput yang panjang, bulat dan sebagainya. Ini menggambarkan kepelbagaian rupa bentuk di alam semula jadi. Ataupun juga kita lihat kepelbagaian corak sebagaimana kita lihat di sini dua ekor rama-rama yang mempunyai corak yang berbeza-beza. Inilah dikatakan kepelbagaian corak. Dan kepelbagaian ini juga boleh kita lihat di dalam objek buatan manusia. Sebagaimana anak-anak pelajar lihat uh, di dalam uh, Kota Raya Kuala Lumpur contohnya. Bagaimana gambar yang cikgu tunjukkan dalam slide ini. Uh, rupa bentuk bangunan yang pelbagai. Ini menunjukkan kepelbagaian rupa bentuk. Ataupun kepelbagaian corak. Sebagaimana corak pada wow di sini ada pelbagai bentuk. Eh? Pelbagai corak yang dihasilkan. Untuk memberi uh, pena, uh, wow yang begitu menarik rupanya, ya, itu adalah kepelbagaian corak. Seterusnya juga kita lihat juga hasil kepelbagaian ini melalui karya seni visual, sebagaimana anak-anak pelajar lihat melalui karya gubahan yang dihasilkan oleh Nik Zainal Abidin iaitu wayang kulit figure menggunakan cat air atas kertas. Gambaran di sini, gambaran wayang kulit di sini menunjukkan kepelbagaian dan kepelbagaiannya adalah dalam hasil karya seni halus. Begitu juga di dalam kepelbagaian karya seni grafik. Ya anak-anak pelajar lihat di sini coraknya yang pelbagai memberi bentuk kepada karya seni grafik. Ha, eh? Jadi, itu adalah apa yang dikatakan sebagai ciri-ciri kepelbagaian. Eh? Okey, jadi sekarang kita lihat kepada apa fungsi kepelbagaian. Bagaimana maksudnya kepelbagaian ini digunakan di dalam gubahan yang dihasilkan oleh anak-anak pelajar. Apa fungsinya? Mengapa pentingnya kepelbagaian digunakan? Jadi antaranya ialah melalui kepelbagaian ia boleh memberikan gaya atau variasi dan tenaga. Sebagaimana anak-anak pelajar lihat pada slide ini, karya yang dihasilkan oleh Zulkifli Buyong iaitu bentuk kelambu menggunakan cap pastel atas kertas. Jadi gambaran yang ditunjukkan di sini menunjukkan pelbagai gaya corak yang ditonjolkan oleh pengkarya kita. Eh? Okey, jadi fungsi yang seterusnya adalah melalui kepelbagaian kita boleh mengelakkan kebosanan. Sebagaimana anak-anak pelajar lihat pada slide ini, poster yang dihasilkan di sini untuk menggalakkan anak-anak pelajar menyertai pertandingan membuat poster. Tetapi corak keperbagaian yang ditonjolkan pada poster ini uh, menjadikan uh, siapa jua melihatnya tidak menimbulkan kebosanan. Jadi, mesej di situ sampai di situ. ya. Seterusnya, kita lihat fungsi yang ketiga iaitu memberi daya tarikan. Sebagaimana karya Abdul Latif Muhyiddin memberikan cat minyak yang dihasilkan atas papa amazonik ini menunjukkan daya tarikan eh? ya. Okay, kita lihat yang terakhir iaitu teknik penghasilan kepelbagaian iaitu bagaimana kepelbagaian ini digunakan Teknik penghasilan kepelbagaian juga dilihat melalui pelbagai asas seni reka jadi kemudian kita lihat di sini karya yang dihasilkan oleh Johari Said menarik kerbau menggunakan cetakan kayu. Jadi kesan jalinan di sini menggambarkan pelbagai asas seni reka digunakan. Ataupun juga melalui karya yang dihasilkan oleh Abdul Latif Maulan Resumbatu menggunakan cat minyak atas kanvas. Ha, ini menggambarkan hasil karya yang pelbagai asas seni reka Abdul uh, Latif Maulana menggunakan kepelbagaian gabungan bentuk besar dan kecil ya. Ini adalah dari segi teknik penghasilan menggunakan pelbagai asas seni reka. Seterusnya kita juga boleh melihat teknik penghasilannya melalui penggunaan pelbagai media. Antaranya ialah penghasilan kepelbagaian karya 2D yang dihasilkan oleh Syed Ahmad Jamal iaitu set untuk Kris yang menggunakan gabungan media atas canvas. Juga uh, melalui teknik penghasilan penggunaan pelbagai media juga kita lihat di dalam penghasilan karya 3D sebagaimana yang dihasilkan oleh Zulkifli Yusof menggunakan media campuran. Ini teknik penghasilan penggunaan pelbagai media. Dan yang teknik penghasilan kepelbagaian yang terakhir adalah pelbagai aliran seni. Ya. Jadi anak-anak pelajar lihat melalui pelbagai aliran seni Didapati aa, pengkarya kita iaitu Syafiq Syahman menghasilkan aa, lukisannya akrilik atas kanvas iaitu bentuk jantung pisang ini menggambarkan karya aliran realisme menggambarkan bagaimana corak sebenar jantung pisang eh, yang dihasilkan oleh Syafiq Syahman ataupun karya aliran ekspresionisme yang dihasilkan oleh Abdul Latif Muhyiddin melalui cat minyak. Ini menggambarkan teknik penghasilan kepelbagaian melalui pelbagai aliran seni. Ya. Jadi untuk anak-anak pelajar inilah yang dikatakan apakah prinsip kepelbagaian yang anak-anak pelajar belajar hari ini. Jadi cikgu harap anak-anak pelajar memahami apa yang dikatakan kepelbagaian di dalam uh, pembelajaran kita melalui pendidikan seni visual di tingkatan satu kali ini. Jadi, seterusnya kita lihat sekarang, ini adalah apakah tugasan yang perlu anak-anak pelajar lakukan pada minggu ini. Jadi, tugasan sebagaimana biasa, cikgu inginkan anak-anak pelajar menghasilkan pelajaran uh, sebuah lukisan sebakul buah-buahan. Cikgu mengatakan untuk anak-anak pelajar hasilkan sebakul buah-buahan kerana sekarang ni kita musim buah-buahan seperti buah durian, rambutan, duku, buah dan sebagainya. Anak-anak gabungkan semua buah-buahan tersebut, aplikasikan kepelbagaian bentuk buah-buahan tadi. Dan yang perlu dilukis buah-buahan tersebut berada dalam sebuah bakul dan lukisan tersebut anak-anak sama ada uh, lakukannya pada kertas lukisan atau sekiranya tiada boleh gunakan kertas A4 ataupun dalam buku sketchbook yang telah anak-anak sediakan sebelum ini jadi hasil daripada lakaran yang anak lakukan anak-anak warnakan lebih menarik supaya kelihatan lebih menarik dan corak-corak tadi adalah menggunakan kreativiti anak-anak pelajar sendiri. Jadi pastikan uh, corak hasil yang dihasilkan tadi menggambarkan kepelbagaian kerana minggu ini kita bincang tajuk kepelbagaian. Jadi cikgu harap anak-anak pelajar cikgu tidak jemu untuk belajar dan terus menjaga SOP supaya anak-anak pelajar cikgu sentiasa kekal sihat dan terus cemerlang dan gembira di dalam mendalami pembelajaran corak norma baru. Jadi dari itu daripada cikgu, cikgu doakan semoga anak-anak cikgu sentiasa ceria. Jadi wabillahi taufiq hidayah Wassalamualaikum Selamat maju jaya Dan tidak lupa juga Anak-anak Teruskan kibar jalur gemilang ya. Jadi Assalamualaikum